Yeah, a man. What? Yeah, a zebra. Yeah, a pooch zebra. Pussy bukong, eh? Super boy. Ini tom mana? Kelom mana teh, Pak? Kayuun. Ini ke tom dah ni. Saya bukong ni ke tom dah ni. ไปกราบตาไปโจซีจะไปกราบก็ไปโจจะทำอะไรกราบได้แล้วเป็นนะเวมาต้องทำใจยังไงคุณก็มันนี่อ่ะปั้นนะ Terus ada tu ibu dasan, le? Acol, ibu acol. Le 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 le. Oh seraga, us minkai mantik ah. Mantik yang hal ini, rooster lagi kita hal ini. คือปรังสีเลยล้าทอดเลยเลยบักสีเลยเคลื่อนคลัง Ani ada ngiyo ma.
hơn.